strategi utama selepas tu? Strategi utama dah mula 5 tahun dulu. Sejak saya tewas pada PR13, saya tidak putus asa. Saya terus berkhidmat kepada kawasan Lembah Pantai dan bantu warga Lembah Pantai ikut kemampuan yang ada lah. Itu saya bukan menteri, peruntukan pun tak ada. Tapi saya tetap turun padang untuk membantu warga dan pengundi Lembah Pantai. Saya tak tahu sebab utama, tetapi jelas beliau tidak memberi khidmat yang dikendaki pada setelah 2 penggal, dan lebih terasa oleh kerana mungkin penggal pertama beliau bernasib baik, masa tu saya menteri. So belum menteri sampai saya dikatakan menteri wilayah persekutuan dan menteri Lembah Pantai. Banyak yang saya menabur bakti pada Lembah Pantai masa itu. Tapi dah second term saya dah tak ada jadi menteri. Jadi pihak pengundi baru sedar bahawa beliau tidak berkesan di kawasan Lembah Pantai. Itu mungkin satu-satu sebab yang beliau telah berpindah ke kawasan lain yang lebih selamat. I think it's very important to see that the pressures on the rakyat is even more. I've met families who are surviving on RM200-300 a month. I've met families who at night the grandchildren are eating only bread and biscuits. I'm not kidding you. This is really what is happening. Yeah? This is the kind of things that's happening in Lembah Pantai in Kuala Lumpur today. You've read the UNICEF reports. You've read the lack of action from the government. In fact, there seems to be a lack of recognition that this is a very serious problem. So for me, I want to address these issues rather than anything related to how I'm particularly feeling. If you ask me how I'm feeling pressured about the state of our future.